Stay Stesen Berita Bisnes Anda Baik pada waktu ini Kita bersama-sama Dalam program Grab TVET Bersama-sama kami berdua Tasha dan juga Raifah Di sini Dan dua orang tetamu kita Hey, Haa oh. ah, <laughs> Tenaga lah Dah pukul 10 ah, anak orang ayo. macam rasa dari lemah ni tu Tapi semua so kita kenalkan mereka lah Sebab intro panjang ni <laughs> Kalau tak baca nanti Pukul 12 tidur tu Macam rugi pula Macam nanti, rugi tak baca. Pukul 12 yang sendiri tu yeah. okay. <laughs> Jadi Bidang TVET Ataupun pendidikan uh, Dan latihan teknikal Dan vokasional Menyediakan peluang Pekerjaan yang banyak Dengan gaji yang agak lumayan yeah. Dan ini kata kajian eh Berdasarkan pengesanan Graduan uh, TVET Malaysia Permintaan majikan untuk graduan TVET Adalah lebih tinggi iaitu 98% Berbanding graduan universiti Hanya sebanyak 60% mm -hmm. Jadi sebagai sebuah negara yang sedang pesat membangun Graduan TVET mempunyai peluang yang sangat Menguntungkan kerana negara Memerlukan ramai tenaga mahir Dalam bidang industri jadi kebanyakan institusi TVET uh, pula uh, Menawarkan kemahiran yang sememangnya menjadi Rebutan banyak syarikat pada hari ini mm -hmm. Hmm. Jadi untuk bicara dengan lebih lanjut uh, Berkaitan dengan uh, Topik yang kita bawakan bukan sekadar mimpi tapi reality yeah. kita bawakan dua orang tetamu iaitu encik Muhammad Rizal berpatah jurutera mechanical electro serv malaysia sdn berhad yang juga merupakan alumni KKTM Kemaman dalam bidang teknologi kejuruteraan logi mechanical uh -huh, yeah. Panjang juga <laughs> <Asal> dan juga <laughs> kita kita ada, ada. Oh, ada seorang lagi ada seorang lagi baru satu oh baru satu, satu juga encik panjang, Muhammad eh. Syahrul Mazli pengarah syarikat binary engineering solutions sdn berhad alumni KKTM Balik Pulau bidang teknologi kejuruteraan Mekatronik Mechatronic Industry. Ya, baru. Assalamualaikum. Okay, Assalamualaikum. <laughs> Baik, pertama sekali terima kasih kerana bersama-sama dengan kami dalam program TVET pada mm -hmm. waktu okay. ini. Okey, kabarnya mm. kedua-dua uh, tetamu kita ni Uh, bukan lokasinya uh, di KL. Tidak. seorang di Terengganu, mm -hmm. seorang di Melaka. Ya, siapa dari Terengganu, siapa dari Melaka? Saya dari Terengganu. Eh. Saya Teriza daripada Terengganu, Dan saya pula daripada Melaka. Okay, Melaka, Cik Cik eh. Dari Melaka. Eh kita bawa je dengan kawan-kawan kita kat Terengganu tadi. Ah hari. itulah ah, dia. Ah. Alright, Tengganu. baik. Tapi sebelum kita nak teruskan uh, dengan hmm. ni, saya nak tahu nak tanya dulu eh uh, hmm. macam mana sebenarnya ah uh, kedua tuan berdua ni terlibat dengan TVET tu? Uh, adakah hmm. memang dari kecil Memang nak jadi MacGyver Haa Haa Nak jadi macam tu Ataupun macam uh, Mak kata Ambil lah TVET Nanti dapat gaji lumayan Haa oh, Haa Okay Macam ha. okay, mana dulu Okay Assalamualaikum uh, Saya Pada mulanya Memang saya tak tahu lah Program TVET ni uh -huh. Sebab saya dulu Masa sekolah Saya lebih kepada Atas sukan Oh. Sukan Sebab sukan dulu, apa dulu Saya belajar di sekolah sukan hmm. Bandar Penawar hmm. dalam oh. Dalam sukan olahraga Baik saya lontar lembing <laughs> ha, Kalau macam tu Saya lontar beluru. <laughs> okay, okay. okay Selepas so tu Masa Lepas habis SPM hmm. Saya ada apply mana-mana Universiti Dalam hmm. biasukan Tapi tak berjaya, Baik. tak diberjaya ditimuk ditim di universiti. Uh -huh. Lepas tu saya ikut kawan saya. Uh -huh. ha, masa tu dia belajar dekat IKM. Masa uh -huh. tu saya tak tahu lagi pasal kemahiran ni. Uh -huh. Sebab saya tak terdedah, tak terdedah. terdedahkan dengan sebab adik-adik saya pun banyak pada management managementnya mm -hmm. punya bidang. Mm -hmm. aa, jadi saya ikut dia, dia buka website Mara, lepas tu dia so saya minta lah. style right. Mint, minta, mm. ni, style minta belajar sakat Mara. Mm -hmm. First saya buka website Mara tu, saya nampak lah KKTM. Uh -oh. First inspirasi saya, saya nampak belajar kat mata tu percuma. Ah, uh -huh. ha, pembelajaran di mata tu adalah percuma. Itu memang menarik minat lah menarik uh -huh. minat. Lepas tu saya pun terus apply lah, saya apply uh -huh. dalam bidang mekatronik a uh, di KKTM Balik Pulau. Okey, mekatronik tu masa tu cik Syarul tahu ke mekatronik tu apa? Saya tahu mekatron. Ah, ha, betul. <laughs> ke sebab nama je. Ah, ha. ha, betul. Masa tu memang saya tak tahu langsung pasal mekatronik. Saya boleh baca dia. Balik <laughs> <laughs> ha, Sebab masa tu pun saya memang tak tahu apa-apa pasal engineering, pasal uh -huh. kejuruteraan. Jadi Ramai lah saya contact cikgu-cikgu saya hmm. Saya contact aa, Ada juga lah lakan, -lakan saya ada kata masa tu mekatonik tu satu Khusus yang baru dekat dalam Malaysia ni kat Baik. Malaysia ni. Jadi saya pun dengan berani ya. Eh, Ambil. Saya pun apply. Hmm. <laughs> Lepas tu alhamdulillah lah dapat. Dengan jayanya dapat. Dengan jayanya okay, dapat. Itu ikut kawan isi dapat. Tujuh Betul. Syarul. Okay, kita tanya Cik Rizal lah. Ya, ah, Cik Rizal memang bagaimana? Memang suka ke sebab kalau kita, bukanlah apa kalau tengok live ni, dia ingat macam model ke pelaku. <laughs> Terima kasih lah kan. Ah, nah, eh. Baby Bella dah siap-siap tanya kan. Tak sebab, sebab kita tu. tahu nama panggilan. Jurusan. Eh. <laughs> nama panggilan ke Baby Bella. Apa ah, Betul-betul. <laughs> kalau kita, kita tengok secara luaran <laughs> sebab <laughs> kita tahu bila mereka yang masuk ke uh, Tibet Mara ni kan sesuai lah sesuai dengan kala kulit ah, kan dia, dia tau dia ada macam tu kasar, -kasar gitu tapi macam bidang-bidang khas lain Saya ambil mic boleh ha? Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertamanya, terima kasih kepada Bernama Radio. Di beta dia ni. Bukan, bukan, bukan. Dan juga terima kasih kepada Mara lah. Kerana bekerjasama membawakan alumni-alumni mereka untuk mempromosikan bidang-bidang uh, yang ditawarkan lah. Baik, hmm. pertamanya saya salah sama macam Cik Syarul tadi ke? Ah uh, uh, sama, macam mana? Hmm. Jadi mula-mula. Baik, uh, hmm. dia sebenarnya faktor apa nama ni geografi lah. Kerana saya di Kemaman, kita ada apa nama ni industri minyak. Hmm. Uh, hmm. kertih dan baka. Jadi pendedahan tentang dunia TVEC ni daripada kecil lah. Hmm. Kemudian uh, Apabila tahu sebenarnya saya nak masuk universiti Tapi disebabkan lepas SPM result tidak begitu cantik mm uh -huh. uh, Tak dapat ke mana-mana lah Kemudian uh, ayah beritahu dia balik dia beritahu Rizal pergi apply dekat KKTM uh -huh. Sebab baru buka tahun yang sama Tak jauh pada rumah lah 10km saja Saya pergi hantar borang Uh, masa tu pun baru lagi baru dua kos yang dibuka. Uh -huh. Saya Supply mechanical terus dapatlah. lah. Uh nah, -huh. uh -huh. uh, masa tu college nak perlukan student. Heeh. Uh nah, -huh. uh, tu abang cerita saya pendek. Pendek. Ah, uh, tapi Penek. memang masa tu tahu juga ke macam bidang tu tentang apa atau nak fokus apa yang boleh kerja kat pelantar minyak pelantar minyak. Ah, uh -huh. macam tu. Uh, ah. tak banyak. Uh -huh. Maksudnya di sekolah pun kita tak diceritakan tentang bidang uh, technical engineering semua ni. Cuma kita tahu masa tu budak kan, kita uh -huh. tahu ah uh, kerja engineering ni pegang sepanah. Masa tu lah. Masa mm -hmm. tu je. Tapi bila kita dah belajar ni rupanya kalau dia ada tanya engineering Besar belajar apa, <laughs> di matematik lah. Uh -huh. Matematik. Susah lah. Susah, kata susah lah. Hey. Engineering ni susah. Okay, engineering ni susah eh. Kita, kita tahu-tahu siap-siap je dah title engineer <laughs> je. Masa belajar <laughs> ni orang tak tak je. Tak tahu lah macam mana. Awak tahu title engineer Saya tahu engineer kaya tu je. Eh, simple sangat ke matematik saya tu. <laughs> apa so, Suami so, saya bukan engineer Suami so, okay. saya bukan engineer Tapi jangan elok lah, Dia straight to point ah, Serang-serang Sebab perempuan nah. ni kadang-kadang Kau dia baik dengan awak Oh kena kaji kenapa Betul Aa, Betul Se Saya pengaruh drama Sebab so, ha, so, matematik dia mudah <laughs> <laughs> Okey, baik. Jadi menarik. Dan kita nak tahu juga masa sepanjang pembelajaran lah. Kata okay. bila ambil macam Encik Syarul sendiri, masuk-masuk apa khusus Megatron tadi tu. Betul, Megatronik. Ah, kan? No. Megatronik tu tadi. <laughs> tak tahu first time masuk. Okay. Uh, kan, Encik ya. Rizal pun sama juga kan. Muda-muda kala kan katanya. Tak tahu bagaimana bidang kerja ataupun tugasan yang perlu buat dalam kos, ataupun kursus tersebut. Jadi macam kalau kata Encik Syarul sendiri, macam mana? Mula-mula tengok macam... What is this? Ah, adakah berlaku situasi seperti tu? Memang berlaku. Sebab saya saya cakap tadi Saya lari pada bidang uh -huh. Masa saya Mula-mula belajar tu First Saya nampak engineer, uh, Engineering Kilang uh -huh. Itu je yang saya nampak right. Engineering Mesti kilang uh -huh. <laughs> Lepas tu Bila saya dah uh -huh. Masuk situ Memang Satu nak masuk situ pun nak belajar pun memang mencabar memang sangat-sangat mencabar cabaran tu dari sudut yang macam mana tu dari segi satu saya tak ada basic uh -huh. sebab kalau kita tahu kita dekat Malaysia ni kita ada polite eh kita ada apa sekolah vocational uh -huh. okay, so sekolah teknik, teknik. jadi rakan-rakan sekelas saya ramai daripada situ uh -huh. So, dia advance sikit ha, lah. Dia, dia advance sikit lah. Macam lukisan drawing semua saya. Hmm. Apa benda ni? Hmm. <laughs> Apa benda yang nak nak lukis ni? Memang hmm. ya. susah. Memang <laughs> susah. Eh, tiba-tiba pulak <laughs> pasal. Memang susah. <laughs> <Emang> susah. <laughs> <laughs> lepas tu. Dia pun tahu. Ambil sikit lah. Alhamdulillah saya dengan support kawan-kawan tu, kita hmm. boleh catch up lah. Kita sama-sama naik lah. Sama-sama hmm. ha, grade. Lepas tu, uh, lepas tu baru saya nampak lah yang uh, engineering ni bukannya kilang semata-mata. Hmm. Ha, banyak lagi bidang. Hmm. Baik. Banyak cabang lah Banyak cabang engineering okay. ni Dan uh, Encik Nizam pula bagaimana? Adakah dah pilih course tu? Yes Inilah yang saya hmm, mahukan Ataupun Encik kan. sesat elok eh, aku jadi pelakon <laughs> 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 Apa tadi <dah> perkataan Sekejap <laughs> eh Tadi kita dah belajar perkataan terganu ah, Dah fikir Cari balik right. Cari balik, Canggir balik, balik. <laughs> <laughs> Ah Cakap dulu lah Cakap dulu lah <laughs> okay. <laughs> okay, Baik terima kasih uh, Kalau tanya sejujurnya Bukan bidang minat saya lah Engineering ni uh, Saya sebenarnya lebih prefer kepada sosial Okay. Saya pada masa tu, masa waktu tu kecil saya lebih nampak dari saya macam Syekh Goh mungkin. Oh. Uh, dan juruh hebah radio pun pernah menjadi juruh hebah saya. Oh, anak juga. Habislah. Habislah, habislah. baliklah, kita baliklah. <laughs> <laughs> habislah. tempat ni. <laughs> Okey, okay, baik. Uh, tapi uh, faktor keluargalah. Okay. Ayah beritahu begini-begini. Kemudian saya cuba orang kata mencintai apa yang saya buat. Hmm. Sebelajar tu saya cuba tanamkan minat. Dan kita tengok, oh rupanya Benda ni sonok uh -huh. ha, Sebab dia memerlukan kita berfikir uh -huh. ha, Jadi Dia kalau kita tengok dalam dunia kerja ni uh -huh. Saya pun tak pandai sangat nak, nak explain Tapi kita tengok uh, Ada orang yang difaham teori Dan ada orang yang difaham teknikal Dia buat kerja Contohnya uh, Contoh uh, Apa nama ni Peguam ataupun orang-orang yang ambil perundangan uh -huh. Mereka menghafal buku Maksudnya mereka menghafal fakta hukuman dan sebagainya mm -hmm. kalau bidang technical hands on ni mereka buat kerja tu mm -hmm. mereka tak bercakap mereka buat mm -hmm. ha maksudnya uh, itu lebih menyeronokkanlah Praktikal ni lagi best lah daripada Betul. Tapi ikutlah orang kata kepakaran bidang masing-masing eh. Betul. Okay. Okay. kalau kita tengok komen di Facebook. Ah, saya dah baca satu ah, dulu. Saya suka yang ni. Oh, jangan tolak. Saya tolak. Saya tolak. Saya tolak. Saya sentuh. sentuh mana? Yang mana? Yang mana? Yang mana? macam ni Aku buat account FB sebab tu-bata nak tengok call live ni. Dia cakap kat siapa? Dia cakap pada Sifu Syaroh. Lepas tu ada juga yang kata. Terima kasih. Terima kasih. Sipo. Sibu <laughs> <laughs> Syarif <laughs> Especially his vendor Untuk Petronas Wow Dia kata Eh dia makan ni sendiri Eh pun makan lah Tetapi ini adalah sesuatu yang menarik Kalau boleh kita kongsi uh, Bila sebenarnya Encik Syarul okay. dan Encik Reza Masuk uh, KKTM hmm, tahun, tahun berapa bila. Sebab hmm. kita nak tengok Perbezaan uh, Bukan bukan Perbezaan dari sudut uh, Ibu bapa uh, Ni nak cerita okay. dulu Encik <laughs> ah, Syarul tahun je. bila Okey Saya masuk di KKTM Balik Pulau Tahun 2007 Grade 2009 mm -hmm. Okey 2007 Encik uh, Reza Saya masuk 2011 Saya grade 2014 mm -hmm. So hmm. maksudnya Encik Syarul lebih senior lah Senior ni, betul macam okay. Lebih tua lah Baik Saya rasa pada 2011 ni hmm dia dah orang dah mula terima tau Orang dah open macam uh, dia tak dia mak yang macam ha kenapa kau nak kena pergi dia eh. masa tu dia dah kurang masa cik syarul dia dah penghujung-hujung musim gitu eh uh, yeah. dia de dekat dekat hujung tu yang <laughs> macam yang macam ibu bapa masih lagi merasakan bahawa uh, great bukan pilihan utama Syarul yeah. ada hadapi situasi tu uh, saya ada dekat pendapat macam tu sebab masa tu uh, lepas saya gagal ke universiti uh -huh. uh, ibu bapa saya masa tu Uh, nak suruh saya kerja uh, nurse. Masa sebab masa tu okay. nurse lelaki memang kurang. so memang kita perlukan uh, <cukup> Malaysia memang perlukan nurse lelaki. <cukup> Tapi disebabkan saya kurang berminat Uh, lepas tu saya terjumpa dengan kawan saya Alhamdulillah <cukup> uh, saya, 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 dapat mengelakkan diri daripada jadi nurse lah Kalau <cukup> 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 tak kena tak kena tak kena tak kena tak kena Eh tapi tak pelik lah jururawat lelaki tu Memang ha, tak pelik Ah ha, Memang ha, ada Sebab masa zaman saya tu baru Jadi ha. tak, jadi nampak macam pelik ha, Benda baru kan Takut di Megatron yang pula <laughs> <laughs> Tapi lelaki. Ya. macam Cik Risa kata Dia memang dia memang dari awal Memikirkan uh, yang apa uh, Tentang uh, loji minyak semua ya. tu lah So Aa. memang family pun happy lah Dengan pilihan tu uh, Bukan family happy Family yang suruh Ah. ah. Jadi Encik happy tak? Ah, dia macam tak happy pula. <laughs> <laughs> Ketika itulah. Nah, hari ni happy <laughs> hari dia. lah happy. Kalau tengok title ni. Ha. <laughs> ah, okay. Jurutera yeah. Mechanical Electro Malaysia Sembilan Berhad oh. Uh. So. Ah. Oh. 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 Hari hari tu bagaimana? Hari tu hari pada tu? permulaannya penerima memang sukar lah. Uh -huh. Memang sebab bukan minat kita kan uh -huh. Tapi ini, masa tu kita terlalu muda Tu yang tu dumb hmm. tu realise lah uh-huh. uh, Itu lagu Eh, uh, saya lah ini tukar shift. <laughs> <laughs> okay. Tapi bila dah mula belajar Kita dah dapat penerangan daripada persyarah-persyarah Kita mula faham mm -hmm. Dan kita pergi mm -hmm. buat lawatan mm -hmm. industri Kita tengok oh punya bidang ni menyeronokkan mm -hmm. Cuma masa tu tak seronok sebab kita tidak diceritakan Kita mm -hmm. tidak diberitahu mm -hmm. ha, Jadi bila dah masuk dalam dunia tu Oh kita nampak Okay maknanya boleh mula menerima belajar mencintai lah. Ya. Macam itulah lebih Okey, okay. belajar mencintai. Kita akan cari mm. lagu yang sesuai. Eh. <laughs> uh, Muhammad Cik Syarif, Syarif. dia kata, tak baik uh. orang kemamang. Oh, kemamang eh. Uh. Kena tanya Kak Ina. Kak Ina dah pernah interview ke belum? Baik, uh, Tuan Syarul, kita <laughs> okay. kita pula. Sekarang ni, Tuan Syarul merupakan pemilik uh, syarikat. syarikat. untuk teknologi usahawan yang dikatakan menjadi pendapatan yang lumayan betul-betul lumayan itu lumayan huruf besar. Oh, oh. Ah, dan juga <laughs> wow. dan juga membuka peluang uh, pekerjaan kepada orang lain. Okay. Mungkin tak boleh kongsi dulu. Bila sebut da dari awal lah ya, kita sebut tentang mekatronik tu pun mungkin orang tak faham sangat yeah. apa. Kita gelak-gelak kata mekatron tapi kita perlu tahu apa sebenarnya. Okey, sebenarnya mekatronik ni dia ada gabungan daripada empat disiplin. Mm -hmm. uh, electrical, elektronik, mechanical dan control. Control ni maknanya kita lebih pada software lah. Uh, okey. Lepas tu apa kaitan mekatronik dengan bidang yang saya buat sekarang ni uh -huh. <coughs> okay, Sekarang ni saya punya company Binary Engineering Solution uh -huh. Kita service kita service main power Kita supply main power ke Petronas Cari Gali uh -huh. Untuk support Petronas lah right. support ni. Okay, Kita dalam bidang electrical instrument right. Maknanya uh, bidang yang mekatonik tu memang hampir 90 90% lah saya gunakan dalam bidang yang saya kerja sekarang ni. Uh -huh. So jadi macam bersyukur alhamdulillah. Bersyukur alhamdulillah. Oh bila uh -huh. masuk je dunia pekerjaan memang itulah yang belajar. Betul. Jadi, belajar tu ya. Dah tahu juga cik Charul uh, baru lagi jugaklah habiskan dalam 2009 ni. 2009. Eh? 2009. Ah uh, okay, saya selepas habiskan KKTM mm -hmm. saya sambung belajar lagi. Alright. Uh, di College Adip, uh, uh, University Kuala Lumpur, mm -hmm. Malaysia Plastics Institute mm -hmm. di Bangi. Mm -hmm. Dalam jurusan yang sama. Alright. Mm -hmm. Lepas tu terus uh, kerja dengan orang ataupun terus rasa macam no nak jadi usahawan buka sendiri. Oh mm. tak boleh macam tu. Eh okay. salah, <laughs> gain experience Ah uh, uh. kita saya kerja dengan orang dulu, saya dapat uh, experience macam mana sebab benda ni teknologi ni kita tak boleh nak belajar sendiri. Uh -huh. ha, kita kena belajar dengan orang. Maka kita kena bekerja dengan orang dulu. Uh -huh. Kita kerja dengan orang, kita lepas tu oh, uh, oh. dalam 4-5 tahun juga lah. Uh -huh. ha, lepas tu, bila dah kerja, kita, kita rasa macam why not kita buka company sendiri kan. Uh -huh. ha, kita akan buat benda yang sama dan kita dapat hasil yang lebih. Uh -huh. ha, so, saya set up satu syarikat dan sekarang ni Alhamdulillah lah. Kita masih continue dengan Petronas punya support team lah. Baik. Uh -huh. Okey, itu dia cerita tentang Encik Syarul eh. Dalam program Grab pada waktu ini Kita ada Encik Muhammad Riza dan juga Encik Muhammad Syarul Kita nak tanyakan kepada Encik Riza pula Jurutera Mechanical di Electrosurf Malaysia Sendirian Berhad Saya. ah, Okey, bagi okay, bidang-bidang tugas kena buat apa? Okey, baik, terima kasih Di Electrosurf <laughs> Electrosurf ni nak uh, cerita pasal company ke? Tugas sahaja tu. Tugasan. Tugas saya lah. So nak pilih uh, okay, ni, sudahlah nak seterusnya tu? Okey baik. <laughs> kalau di, saya tak pasti lah company lain. Kalau di Electrosurf ni biasanya setiap engineer kita jaga klien lah. Uh -huh. Ada klien yang jaga Petronas saya kali, ada yang cari Petronas, Penapisan, GTG dan sebagainya lah. Uh, kalau tugasan, tanya pada saya, kita lebih kepada uh, attach dengan klien. Uh -huh. Kita buat report, uh -huh. uh, contoh uh -huh. macam saya baru balik daripada Kulim ok kita servis uh, gas turbine di Norpower Kulim Hightech uh -huh. jadi setiap uh, perjalanan projek daripada awal hingga akhir tu kita kena pastikan kita update dengan klien dan juga kita update dengan kita company lah contoh di Kulim saya kena update dengan di Parker Okey, Itu dia kan Walaupun kadang-kadang Kita cuba nak tangkap kan Apa benda yang Dia <laughs> <laughs> mungkin, mungkin kami nak kena masuk Ke TVA Mara juga Tibet Mara. Ni, Supaya <laughs> faham Term-term tersebut ah. Dia bukan term medical je tau bukan, Yang agak sukar. Term-term ya, ya. engineering ni juga kan hmm. Memang Okey, Dan uh, Tuan Syarul Belajar dekat KKTM Balik Pulau Ya betul ah, Macam mana tu Pernah dengar Pernah dengar ke Balik Pulau sebelum ni <coughs> Oh memang tak pernah mm -mm. Sebelum saya Belajar kat situ Memang saya tak pernah dengar Apa itu eh, Dekat mana tu Balik Pulau okay. Dan saya Lepas tu, uh, saya apply, baru kita tahulah balik pulau tu dekat Penang. Macam apa, saya dulu. baru ah, saya tahu. Ah. Saya, saya apply dulu, baru saya tahu balik pulau tu dekat Penang. Ah. Ah. Ah, pergi je lah yakin. Ah, masa pergi lah yakin. Ah, eh. Cik Liza dia senang sikit macam dekat lah. Ah. Dekat, dekat. dekat, rumah sendiri betul, macam betul. tak betul. ada hostel lah balik hari gitu kan. <laughs> kelas balik rumah gitu kan. <laughs> Okey, tapi kita nak tahu juga Cik Liza bagaimana dia dengan sistem pembelajaran uh, di KKTM, ah, uh, di Kemaman tu. Baik, terima kasih. Uh, uniknya bagi saya di Mara ni kita 60% adalah uh, teknikal, hands so on. Mm -hmm. Dan 40% saja Uh, kita berada di kuliah di kelas dan kadang-kadang ada subjek tu memang uh, selama satu semester tu memang kita pergi ke bengkel jadi kalau manusia-manusia macam saya ni kita memang tak suka dalam kelas mm -hmm. uh, mendatangkan rasa-rasa mengantuk <laughs> jadi jadi jelah benda ni berbeza bagi orang orang lain tapi bagi saya sukakan hands on ni uh, TVEC Mara ni satu pilihan yang baik lah Uh, dan saya rasa di mana-mana IPTA pun yang menawarkan bidang TVET ni uh, Contohnya UTM, UTHM, UNIMAP, UMP uh, Mereka tak jauh beza 60% teknikal, 40% teori Baik. Uh, Itulah yang saya tahu Okay. Dari sudut kelengkapan macam ni Sebab kalau kita sebut juga okay, Dia berkaitan dengan teknologi eh, Untuk, untuk kedua-duanya soalan yang sama uh, Selalu uh, kita baca orang kata uh, Malaysia uh, kalau tak terkejar dengan teknologi mm -hmm. di luar negara Betul. Tapi bila kita buat program Direktivet ni Kita melihat banyak sangat alumni uh, Khususnya TVET Mara Yang lahir dan menjadi insan-insan yang hebat Betul? Betul Jadi saya nak tahu uh, secara betulnya Bagaimana kalian berdua dalam industri Adakah dari sudut teknologi Teknologi di Malaysia mm -hmm. mencapai Uh, seperti apa yang ada di luar negara yang digembar-gembur kan tu? Okey. Okey. Okay. Silakan usahawan. <laughs> Tekno usahawan. Okey, uh, sekarang ni bagaimana kita tahu Malaysia dah mencapai industri 4.0. Mhm. Mm Dan yang uh, kita kemungkinan akan mencapai industri 5.0. Ya. Yeah. Mm -hmm. So dekat Tivet Mara ni, Uh, saya cerita pasal KKTM Malik Pulau lah uh -huh. sebab uh, KKM, Mama memang saya tak tahu uh -huh. okay. KKTM Malik Pulau ni kita gunakan sliver yang terkini Teknologi terkini maknanya kita punya mesin-mesin, kita punya robotik dekat KKTM Malik Pulau tu memang yang terkini Baik. Memang uh, industri yang pakar sekarang ni uh -huh. Kita ada CNC, kita ada robotik, kita ada CMAS benda tu memang industri pakai sekarang ni uh -huh. so kalau kita nak pergi ke kilang-kilang pun sekarang ni pun dah banyak kilang yang gunakan robotik uh -huh. dan benda tu ada dekat KKT Amalek Pulau okay. lepas tu Baik. dengan lecturer lecturer kita yang berpengalaman uh -huh. berpengalaman dengan industri mungkin saya Zaitun zaman-zaman saya dulu ada yang dah 5-6 tahun jadi uh, kita, nak untuk menyampaikan dengan pelajar kita mudah uh -huh. Ha jadi kita tak macam macam tuan Liza cakap kita bukannya dalam bilik kelas uh, 100%. Mm -hmm. Kita banyak kepada technical, hands on, hands on. Sebab hands on tu yang kita perlukan sekarang ni. Mm. Kita pun uh, industri 4.0 ni kita lebih kepada IoT, kita lebih pada automation. Yeah. Maknanya kita kurangkan manpower. Mm -hmm. Ah ha, kita tak tahu 10 tahun 15 tahun akan datang, kita dah tak ada dah main power yang pangkat rendah, uh -huh. maknanya uh, kemungkinan besar kilang-kilang pun dah tak ada dah operator, kalau ada operator pun mungkin dah 10% je uh -huh. semua tu, uh, robot yang akan buat, uh -huh. maknanya siapa yang nak manage robot tu, kita kitalah uh -huh. uh, graduan-graduan TVET ni lah, yang akan control robot tu, yang akan maintain robot tu uh -huh. itu yang industri 4.0 sekarang ni Baik, baik. Okey, ada seorang pendengar kita Amirul Dia tanya Apa pro and con Sekatanya Pembelajaran secara hands on Berbanding pembelajaran se Kebanyakan dia kata Secara muslinya teori Dan adakah pasaran hari ini Hanya memandang keluaran dari hands on saja Berbanding dengan Student-student uh, yang belajar teori ini? Cik Izzah Cik, isa. Cik, Cik isa. Saya jawab kan hmm. Eh uh, apa yang kepala soalan ni tadi? Ah kepala dia tu ni. Apa pro and con Pro ni. and con. So, baik hands on kita kita lihat. Betul. Kita belajar practically. Mm -hmm. Benefit dia, dia macam lebih lagi. Okay. Ah, benefit banyak dekat dia kan baik. berbanding dengan belajar teori ni tak tak pandai apa lagi. Mm Habis -hmm. ah, teori belajar ni tak ah, ada kerja ke macam mana? Ah. Ah. Tak diperlukan ke dalam industri. Secara mudahnya macam tu. Ah. Okay, baik. Terima kasih. Uh, kepada yang tanya soalan lah. Uh, peluang pekerjaan banyak. Ada yang memerlukan hands-on hands on, dan ada juga yang memerlukan teori. Tapi untuk kita mempraktikkan apa yang kita belajar teknikal tu, kita memerlukan teori dulu. Sebab tu kita, apa ni kalau kita beli produk, beli kredit, kita ada manual. Baik. Maksudnya, yes teori penting. Macam saya hands-on pun, kita masuk dalam kelas dulu, kita belajar hmm. teori. Dua-dua uh, saling melengkapi. Dua-dua saling melengkapi. Maksudnya kalau dia kata, bidang teori ni tidak diperlukan ke? Um, bagi saya mungkin tak tepat lah uh -huh. Kerana kita saling bergantung. Uh -huh. Ha. Baik. Okey, tadi macam kita katakanlah ikut pada bidang Betul. tugasan ya eh, masing-masing. Hmm. Kalau kata bidang teknikal memang orang teknikal lah. Hmm. Dia contoh dia macam nilah. Macam kita suruh orang switch on lampu. Haah. Uh -huh. Okey. Okey, kita tahu plak uh, okey, kalau orang tu, orang yang kita suruh tu, dia tak uh -huh. kena switch tu apa? Switch tu apa? Agak-agak dia boleh tak? on ke -kan lampu mesti letak ha, maknanya tahu. maknanya kita kena tahu switch tu apa lampu tu apa itu teori ah itu teori dia Ah, lepas tu baru orang tu akan pergi dekat switch tu ha. tak adalah dia tekap kapal dia cari kat internet switch tu rupa macam mana hmm. ah maknanya kita perlukan teori kita perlukan teori untuk kita buat hands on tu Ah itu. Okey, ya jadi saling saling melengkapi lah simbiosis ya eh, teori dan juga hands on, ni ini. Hmm. Okey. Banyak sebenarnya soalan nak tanya Soalan dari netizen pun banyak Banyak ni <laughs> <tak> <laughs> Terbaca kita laju dia naik oh. Laju dia naik kan Okey tapi tak apa uh, Melihat kepada perjalanan kerjaya Dari awal sampai sekarang uh, Cik Rizal eh okay. uh, Bagaimana Perikan TVX Pada asasnya uh, Mendorong tuan untuk berada Pada tahap tuan sekarang Bagaimana mendorong saya ha. Kan? Baik Terima kasih uh, yang biasa terima kasih saya ni. Oh, tu hmm. lah. <laughs> kita so tak tegur, kita tak cakap. Pesan-pesan. <laughs> okay, okay, baik uh, saya melihat bahawa uh, bidang teknikal ni sangat diperlukan Contohnya, saya ambil apa yang diucapkan oleh yang berhormat Perdana Menteri pada 5 bulan Disember baru ni uh, Sebenarnya Hari profesion Teknikal Negara Yang mana meraihkan golongan-golongan pernah uh, teknikal ni uh, YB Menteri, uh, Perdana Menteri memberitahu bahawa bidang teknikal ni menjanjikan masa depan yang cerah Kerana selagi mana ada mesin, selagi itu uh, orang-orang teknikal diperlukan Sebagai mm -hmm. contoh Uh, ini serius sikit, saya boleh ambil masa sikit. Eh? Sila-sila. Okey, baik. Contoh uh, kalau kita tengok setiap tahun badan-badan uh, agensi akan mengeluarkan 10 tahun akan datang mm -hmm. pekerjaan yang akan terhapus mm -hmm. dan 10 pekerjaan yang akan baru yeah. yang akan terlahir. Yeah, yeah. uh, dan kita tengok akan ada yang apa ni? seiringan dengan industri 4.0, 5.0 dan akan datang kita tak tahu macam mana. Banyak lagi kerja-kerja yang akan terhapus mm -hmm. dan banyak kerja-kerja yang akan timbul lah. Tapi kalau kita tengok bahagian teknikal ni selagi mana selagi mana ada mesin selagi tu uh, macam saya sebut tadi lah orang-orang diperlukan contoh uh, doktor selagi mana ada manusia doktor akan diperlukan kerana uh -huh. manusia tu yalah ada sakit ada yang tak sihat uh, industri makanan selagi uh, manusia perlukan makanan pakaian komunikasi contoh saya ambil uh, kita duduk dalam konti sekarang kita perlukan elektrik internet jadi perkara-perkara asas -perkara itu memerlukan mesin kita ada generator untuk generate elektrik Uh, kita ada pemancar untuk apa ni sebarkan internet. Jadi mesin-mesin ni pada satu masa mereka memerlukan penyelenggaraan. Uh -huh. Jadi ki kita tak boleh nak minta uh, robot yang buat. Kita kena pergi tengok apa sakit dia. Uh -huh. Nak guna skru saiz apa? Uh -huh. Nak guna spanar saiz apa? Minyak jenis apa? Jadi apabila saya melihat perkara ini bila saya masuk dalam dalam kerja ni lah, saya melihat perkara ini saya rasa uh, bukan maksudnya untuk saya mencari jalan U-turn uh, lah maksudnya saya kena teruskan Ayy. kerana ia menjanjikan seperti mana yang disebut pada awal pembukaan tadi lah hmm. 98% uh, lebih mendapat permintaan Wei, peminat I think dia orang nak graduan <laughs> TVET ni. Yang program sedemikianlah sebab kan mm. dah apa ni dah dah start belajar, dah mula belajar secara praktikalnya eh mm, ketika belajar. Baik itu tentang pembelajaran, ini dalam bidang keusahawanan belak. Oh, ah, mm. kan ni ramai tetamu-tetamu kita di program Grad TVET ni kungsikan. Yeah. Menariknya belajar di Grad TVET ni. Mm. Sebab awal-awal dah aja dah cari nak buat bisnes. Sebab mm -hmm. apa beraninya sebab apa sifat nak ialah nah, berani nak berniaga ni tak semua orang ada Betul Mungkin cik Syarul boleh kongsikan Sekarang setakat ni eh, sebelum tu, berapa ramai dah uh, staff? Wah cik Syarul ada berapa ramai uh -huh. pekerja? Okey, pasal pekerja kita ada dalam seorang dua uh -huh. yang permanent uh -huh. Dan kita banyak pada, okey dalam industri on gas ni Kalau freelance ni memang standard, memang uh -huh. biasa uh -huh. uh, Jadi uh, kalau freelance tu kita banyak lah sebab uh -huh. kita main panggil ni je Uh, kita panggil best on project uh, Kalau Projek tu Kaya banyak tawaran, eh? uh, kita buka je tawaran. Okey, maksudnya dah cukup ramai dibantu. Eh, hmm. kita total selalunya berapa, berapa banyak? Kalau kata yang Okey, kalau yang macam yang betul-betulnya yang biasa saya pegang, setiap kali satu-satu projek tu melibatkan uh -huh. berapa, berapa ramai? Ah, uh, okey, start kali dalam 10, 15 orang. Baik. Uh -huh. Okey. So jadi okey, bagaimana? Cik Syarul sendiri berani untuk Uh, orang kata convert tadi daripada bekerja kan dengan syarikat kemudian terus saja buka syarikat sendiri ok macam mana saya berani tu sebab satu saya nampak peluang tu mm -hmm. lagi satu ok macam saya cakap tadi mekatonik kita ada empat uh, disiplin lepas tu di TVET Mara kita ada satu lagi disiplin yang saya saya, saya ilmu tu saya gunakan sekarang ni mm -hmm. adalah uh, subjek entrepreneur uh, mm -hmm. maknanya subjek usahawan mm -hmm. so daripada TVET tu, saya boleh buat dengan apa yang saya saya buat sekarang ni lah, hmm. saya boleh gunakan ilmu tu dengan apa benda yang saya boleh buat sekarang ni hmm. dia belajar kita pasal usahawan macam mana kita nak buat kata kerja tu semua ada kita belajar masa dekat dekat TVET lah hmm. dekat college hmm. KKTM satu hmm. pun, Mara ni dia punya mata alamat sebenarnya, sebenarnya dia nak melahirkan usahawan, hmm. betul okay. cuma uh, TVET ni kalau dia lebih pada usahawan teknikal Ha, nah, sebab usahawan ni kita besar. Kita ada pemakanan, industri banyak-banyak industri. So, hmm. okay. Untuk menjadi usahawan teknikal, kita kena belajar. Kita hmm. kena belajar teknikal, kita kena belajar pasal pengurusan, kita kena belajar belajar banyak-banyak skill lagi lah. Memang kita dah belajar dekat KKTM, dekat, dekat college. Tapi ilmu tu kita setiap boleh pakai. Hmm. Tapi kita kena kembangkan lagi, kena besarkan lagi, kena luaskan lagi. Right. Okey. Ya. Baik, tu dia kan ya. Buat apa ilmu yang dapat daripada Great tu kan sampai tak berani ni buat bisnes kan. Itu <laughs> okay, yang yang kita mahukanlah. Sebab so, apa nanti kita buka peluang perniagaan pula. Betul. Kan ya, kepada lebih ramai orang. Baik dan uh, pada Cik Riza sendiri uh, untuk uh, generasi yang sekarang ini sebab so, Cik, Cik Riza grad pun 2015 tadi eh. Ah uh, tak jauh sangatlah kiranya. Yeah, yeah. So jadi macam mana nah, nak bayangkan kepada anak-anak uh, muda lah zaman sekarang ni. Hmm. Kan menarik. dia uh, pemilihan lah grad ah, <laughs> tu. Ah, nak berdiri tu terkejut kita. kan okay. jadi pidato pula uh, Okey. Memilih grad TVET ini okay. kan ya sebagai orang kata uh, satu langkah baik. untuk anak-anak uh, muda ini demi so menjamin kerjaya masa depan. Soalan yang sangat baik. Uh -huh. Sangat baik ya. Okey. Uh, masalah yang kita hadapi sekarang ni golongan muda mereka dimomokkan uh -huh. dengan uh, nak mendapat duit yang mudah adalah dengan bekerja dengan maksudnya senang. Uh -huh. Duduk dalam office, aircon, mereka tidak mahu melakukan kerja-kerja 3D ni. Dirty, difficult dan dangerous. Uh, jadi Uh, dan tambah lagi dengan filem, TV, radio dengan iklan-iklan apa nama biar tak handsome janji kaya duduk kelan sampai bila nak bersesat dalam jam perkara-perkara itu menyebabkan golongan muda melihat uh, bidang TV ini uh, tidak glamour uh -huh. tidak glamour tapi uh, pesanan saya kepada rakan-rakan ataupun adik-adik yang sedang ataupun yang berminat dengan TV ataupun belum nampak TV ni macam mana saya nak beritahu uh, seperti mana ucapan YB Perdana Menteri baru-baru uh, ini -baru mereka memberitahu bahawa bidang TV teknikal ini menjanjikan masa depan yang cerah. Uh -huh. Contoh saya beri contoh. Di dalam di semenanjung Malaysia saja kita ada 11 a uh, uh, apa nama ni hidro empangan uh -huh. yang menghasilkan elektrik. Kita ada 12 a uh, panel solar dalam skala besar. Kita ada 5 yang menghasilkan elektrik daripada uh, apa nama arang batu dan juga di pulau-pulau contoh di Redang di Pentian kita ada juga kincir angin. Uh -huh. Jadi empang uh, apa ni hidro ataupun gas terbang yang menghasilkan elektrik ini memerlukan tenaga kerja mahir. Kita tak boleh nak hanya belajar teori, kita buka Google, kita cari nak buat kerja tak boleh. Uh -huh. Kita perlukan orang yang ada pengalaman, orang yang ada kemahiran, ada sijil dan uh, boleh buat kerja tu. Jadi uh -huh. mahu tidak mahu TVET adalah apa yang perlu mereka lalui, apa bidang pembelajaran yang perlu mereka ambil uh -huh. untuk mereka uh, memastikan, uh, apa nama ni, keperluan asas negara ni terus berjalan. Uh -huh. uh, jelas ke tidak saya explain tu? Takkan okay. ah, tak jelas <laughs> kalau tengok CJ-CJ dia letup ni. <laughs> <laughs> nah, memang boleh ambil lah tempat kita kat sini. <laughs> okay, ah. kita tak ada banyak masa tapi yeah. ah, kita melihat juga eh, antara yang, yang ditanyalah Uh, bagaimana katanya uh, Cik Charul eh okay. uh, pandemik ini memberikan satu taparan yeah. yang cukup hebat Okay, untuk kita yang mungkin ada kerjaya hmm. kita bekerja dengan orang ini itu cerita lain tapi Cik Charul sendiri yang ada perniagaan sendiri macam mana uh, apa yang belajar dulu tu boleh diimplementkan ketika pandemik Covid-19 ini <coughs> terkesan tak mula-mula okey mula-mula sebab saya pun lebih kepada Petronas punya uh -huh. servis uh -huh. so masa mula-mula uh, tu memang terkesanlah sebab PKP kan kita tak boleh nak nak bergerak walaupun kita ada uh, uh, kita ada order-order daripada Petronas uh -huh. tapi kita tak boleh pergi uh -huh. sebab kita Petronas uh, kita, uh, macam saya lebih pada cari gali uh -huh. kita ada Tengganu, a uh, selawat dengan Sabah uh -huh. so saya based kat Melaka so saya kalau kalau saya, kalau saya nak pergi saya kena rentas negeri uh -huh. memang masa tu memang tak, tak dibenarkan langsung lah. memang tak dibenarkan langsung uh -huh. Okay masa tu memang agak terkesan tapi kita still macam... Kita ada projek. Kita ada projek. Uh, so, kita... Masa tu kan... Uh, kita banyak kerja dekat rumah. Mm -hmm. So, tak ada masalah lah untuk... Untuk kita nak nak bekerja di rumah. Okay, then... Masa PKPB tu... Baru kita dibenarkan. Kita mm -hmm. dibenarkan untuk ke... Berhentas negeri. Mm -hmm. uh, masa tu, Alhamdulillah kita... Start pada tu, kita banyak lah... Job-job yang, yang, yang kita dapat. So masa PKP tu agak terkesan uh -huh. selepas pada PKP tu alhamdulillah kita uh -huh. tak ada apa-apa terkesan sangat uh -huh. Baik. Uh -huh. Okay, Baik, okay. okay. dan uh, untuk anda yang sedang mendengarkan kami eh, sekiranya ada yang tanya ni macam mana nak ambil bidang uh, elektrik dan sebagainya, uh -huh. dia ada sangat mudah ada beberapa cara. Anda boleh lari www.tvetmara.edu.my yeah. ataupun boleh WhatsApp juga eh ke nombor 0139498063 atau banyak cara. Banyak cara <laughs> ya. ataupun anda boleh pergi ke pejabat MARA negeri dan juga daerah uh -huh. yang terdekat ya untuk mendapatkan penerangan lanjut dan yang paling senang follow saja laman media sosial TIVET MARA uh, di Facebook page, Instagram, Twitter, YouTube channel ya untuk mengetahui perkembangan dari semasa ke semasa ataupun anda boleh juga terus sahaja ke KKTM, MJII dan uh, dan juga IKM ya yang terdekat uh, dengan anda di seluruh negara. Jadi banyak yang bertanyakan soalan ya di Facebook kita ni. Jadi hmm. mungkin Cik Riza dengan Cik Charu nanti bolehlah buka kan satu-satu lah. Technical tak teknikal kita boleh tolong jawab. Okey. <laughs> saya uh, saya tak ada banyak masa sebab saya mengawal betul semua betul. ni. Oh. Okay. Wow, saya agak dominan di sini. <laughs> 30 saat setiap <laughs> seorang. Okay, 5 tahun akan datang di manakah Encik Reza? 5 tahun akan datang. 30 saat dari sekarang. 5 tahun akan datang tak tahu di mana tapi uh, saya melihat diri saya lebih baik pada hari ini, mungkin memiliki syarikat sendiri ataupun mungkin menjadi uh, kepala lah di mana-mana department. Aha. Terima kasih. Alright. Uh, Cik Syarul, lima tahun akan datang? Okay, untuk saya, macam saya, uh, ada syarikat sendiri. Uh -huh. Kalau lima tahun akan datang, memang saya impikan uh -huh. saya punya syarikat tu adalah ada dalam list bursa Malaysia. Wah. Wow. Wow. Oh. Hebat. Ini lah semai kita mahu kan? Ya. Yeah. Okey <laughs> juga di atas pelamin nanti ya Jadi sama. Cik Syarul <laughs> <laughs> dah ke belum? Tak pasti. Okey. <laughs> Sebab ramai yang sebut pasal cik Riazah single tu. Oh, betul. Ah, jadi, itu, kita teka-teka je lah. Kalau nah, salah Saya banyak baca ni yang tu semua duduk satu dom, satu bilik. Ha, ah, duduk satu bilik. Belakang, bilik depan, semua mengaku, se mengaku. Hmm, yelah, terima ah. Sekarang <laughs> lah. <laughs> Toilet <laughs> after, after kan? <after, laughs> <right? laughs> <laughs> Tapi itu saja waktu yang kita ada. Terima kasih banyak-banyak <laughs> <laughs> banyak yang kita cakap kepada kedua-dua tetamu kita. Yeah. Uh, Encik okay. Mohd Reza al Jurutera Mechanical ElectroSafe Malaysia Extreme Berhad. Uh -huh. Yang juga merupakan alumni KKTM Kemaman dalam bidang teknologi kejuruteraan. Teknologi mekanikal dan juga Encik Muhammad Syarul Mazli yang merupakan pengarah di syarikat Binary Engineering Solutions dan Berhad dan merupakan alumni KKTM Balik Pulau dalam bidang teknologi kejuruteraan mekatronik industri. Terima kasih kerana bersama dengan kami dalam Sama program TVET waktu ini. Dan untuk anda terus dengarkan kami di Bernama Radio mm -hmm. kerana ini adalah stesen berita mm -hmm. bisnes anda. Bye -bye.